Hai guys, ini ada satu burung cipo. Oke, ini kita review dia. Wah, cantik kan? Oke, mata dia warna kelabu dan tengah dia hitam, dan sayap dia begini, hitam dan putih. Ekor dia juga hitam, dan badan dia kuning cerah dan kehijau-hijauan lah. Oke, wow, cantik kan? Paruh dia di atas berwarna hitam.